kalau masuk-masuk lagi lo reverse, apa jadi? Weh, malu ke pulak tadi yo. Pulak tadi tu. Kita ni. Budak tu tadi reverse steady, dia sempit oh dia masuk. Tak belajar ya, tak belajar betul. Ingat patah kiri pot dia akan pergi kanan, patah kanan ada gigi. Tu je. Nampak eh. Senang lah aku bagi tu, bagi pecah sikit kan. Apa senang lah. Apa senang lah. Kenapa dia? Boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Sengit ni. Sengit ni. Mana sengit? Kalau sengit ni, aku nak paling lurus. Aku nak paling lurus. Macam mana nak bagi lurus kepala? Macam mana nak lurus straight? Macam mana bagi straight? Steering ni lah patah habis kan aku cakap. Bila potong dua kaki, jangan patah habis steering. Sikit-sikit dia pun dah steering. Barulah kita dapat lurus. Nampak kan? Agak-agak boleh buat kerja. Boleh? Ngam? Dapat sangat? Dapat sangat pula? Lah buah lah ukur dulu kena tu sangat. Payah sangat tengok ke. Potong habis, kau potong habis. Itu potong banyak lama tu. Jangan potong banyak. Panas balik. Masuk. Panas balik, panas balik. Panas. Potong ke kanan. Okey, sikit ya. Oh. Lurus, lurus dari sikit. Lurus, patah sikit kanan. Potong kanan, potong kanan reverse. Reverse. Okey, straight sekali. Boleh nampak kan? Tak banyak-banyak, sikit-sikit je. Okey. Potong terik, potong terik lah. Potong terik semua. Tengok sini sekejap, aku tak nak tolong, aku tengok eh. Malu ke pulak tadi tu? Tak saya ambil berdua, kalau bertiga dalam ni, pecah.